Hi guys, Assalamualaikum everybody. Bersama saya Saiful sekali lagi dalam video Q&A version 5. Let's get the video rolling guys. Okay guys, sebelum saya memulakan video Q&A kali ini, saya terlebih dahulu ingin meminta maaf kepada korang semua kerana video Q&A ini patut saya buat pada 3 bulan yang lepas, okay? Kerana posting yang saya buat itu adalah pada bulan Julai 2017. Sekarang dah Oktober. 3 bulan. Sorry guys, sorry. Sebenarnya saya ada something saya nak buat untuk video Q&A ni, iaitu video yang agak kelainan sikit, tetapi oleh kerana tidak mendapat sambutan oleh rakan-rakan saya, jadi saya terpaksa buat video Q&A seperti biasa. Jadi saya seorang yang akan jawab, okay? Tapi sebelum tu, kepada yang belum tahu, posting mengenai Q&A ini saya telah buat di Instagram saya, okay? Sekiranya korang belum follow Instagram saya, follow lah ya. Instagramnya seperti di atas ini. Alright. Nah, jadi sebelum tu saya nak bagi tahu, video Q&A version 5 ini saya akan menjawab soalan korang yang ada hashtag tanya Saiful version 5 saja, right? Saya akan mencari posting korang, komen korang melalui hashtag tersebut. Sekiranya korang tidak meletakkan hashtag, minta maaf, saya terdapat menjawab soalan korang. Okay, lagipun terlalu banyak sangat soalan, jadi mungkin video ini agak panjang. Okay, tanpa membuang masa, jom kita mulakan video Q&A ini. HZZ.ZR, Abang Saiful dah lama ke buat vlog? Best tak buat vlog? Saya buat vlog setahun lebih lah, silap saya setahun lebih. Consider okay lah, consider okay dapat sharing something dengan korang kan, dengan viewers dan ya, yeah, semua. Nak kata best tu, best jugalah sebenarnya. Cipan TRBG, bila nak upgrade motor CC lebih besar? InsyaAllah kalau ada rezeki daripada Allah Subhanahu Taala, doakanlah ya. Soalan seterusnya daripada Juru Poto Yoyo, bang, kapan touring ke Bali Indonesia? Wah, mau juga sih. Tunggu ada kewangan gitu, mau juga riding bersama motovlogger Indonesia. InsyaAllah jika ada rezeki ya. Soalan seterusnya datangnya daripada Amar98, Abang Saiful, tak ada join mana grup Y15ZR ke? So far saya tak join mana-mana grup lagi. Actually saya ada satu join grup, tapi tak aktif sangat lah grup tu. Semua nak dapatkan info-info yang menarik daripada owner-owner Y15ZR, okay? Soalan seterusnya datangnya daripada Prince Put, berapa modal Abang Saiful untuk beli R25 dan Y15ZR? R25 21K, Y15ZR 9.8K. Alright, hutang. Hutang. Raihan Mahadi 87, Bang Saiful, betul ke Y15 ni banyak masalah? Okey, kalau tengok daripada awalnya memang banyak kompilasi-kompilasi masalah yang terjadi pada Y15ZR. Tetapi pada model 2017, semuanya telah pun diperbaiki oleh Yamaha, terutama sekali one way bearing. Okey, banyak masalah tentang one way bearing eh. So kepada yang model 2017 ke atas tu, don't worry. Alright. Soalan seterusnya daripada Firdaus Rizal 29, Abang Saiful, apa pendapat abang tentang Benelli RFS 150i? Tengok macam mercik hawau. Memang mercik hawau. Okay, sebenarnya pada awalnya saya nak beli RFS 150i, pada awalnya sebelum saya nak beli Y15ZR, okay? Tetapi bila saya tanya dealer sana, dealer motor tak keluar lagi, okay? Pada masa tu tak keluar lagi, jadi saya pun fed up nak menunggu. Sebab saya pun nak pakai motor, saya belilah Y15ZR. Alright. Lim Saufi Roslim, Abang Saiful, kalau saya dah beli KTM RC200, boleh tak saya nak ikut abang konvoi dan kawan-kawan? Of course boleh, no problem. Hilpaan Official, bang, antara Y15ZR RS150 dan R15 dengan Kawas 150R, mana yang baik dan mana yang lagi best untuk ride jauh? Kalau ride jauh tu bagi saya cari yang pakai coolant lah kan, yang pakai coolant, jadi motor boleh tahan lebih sikit.
Kalau nak laju RR lah of course kan. Tapi kalau nak long distance, saya boleh suggest antara dua motor yang tadi tu, yang RS150 R15R. R15 belum masuk Malaysia lagi eh, sabar nah. Daripada Adik Timur, assalamualaikum Abang Sepul, pandangan abang tentang Wave 15X. Okey, pandangan saya terbaik. Okey, soalan seterusnya daripada Wafiq Keluang 14. Assalam bang, nak tanya apa beza Y15Z 2016 dengan 2017? 2016, 2017, 2017 sekarang ni dia skim baru ataupun design yang baru, dan yang beza yang paling penting adalah 2017 banyak di apa diimprovekanlah daripada kerosakan-kerosakan dulu, terutama sekali adalah one way bearing. Okey. Dan soalan seterusnya datangnya daripada Sri Nur Nabil. Boleh tak bawa full throttle 190 selama 20 minit? Boleh kalau nak hancur motor. Tarik lama-lama buat apa? Lelek dah le. Okey, soalan seterusnya. Oh, soalan seterusnya datang daripada idola korang ni. Ha, Wan M Nasran. Saya ada satu soalan bang. Bila kita nak buat dual vlog? Anytime Wan. Cakap bila, masa dan tarikh. Okay, DM saya, kau tim. Ras Rozilan, salam Bang Sipul, nak tanya exhaust apa yang sesuai untuk Y15ZR? Bunyi sedap, signal LED belakang tu brand apa? Kalau tukar ECU yang lebih power dan effect engine tak bang? ECU brand apa yang power untuk Y15ZR? Top speed Y15ZR Abang Sipul berapa? Banyak soalan dalam satu komen. Nice. Okay, saya akan jawab satu-satu eh. Soalan nombor 1, exhaust apa yang sesuai untuk Y15ZR? Ini adalah cita rasa masing-masing. Okey, cita rasa masing-masing. Ada orang suka cutting standard dan ada orang suka open. Macam saya suka racing. Kalau Cina cakap racing punya. Standard punya ke racing punya? Saya suka yang racing punya. Dan kalau nak kata brand apa, seperti yang korang tahu, saya pakai CJ Evo. Saya suka CJ Evo. It's up to you, korang nak suka pakai apa. Signal LED belakang tu brand apa ya? Saya tak ingat brand apa. Universal lah brand tu. Universal. Saya tak pasti brand apa, tak ingat. Yang ketiga, kalau tukar ECU lebih power, akan effect engine tak bang? Okey, sebenarnya apabila dia, apabila factory memasang cut off pada motosikal, dia ada sebab dia. Okey, bukan suka-suka dia nak pasang. Okey, terutama sekali dalam penjagaan engine dari segi long term. Okey, nak pakai boleh, tapi jangan tarik lebih daripada cut off. Sekiranya korang pakai ECU racing yang dah buang cut off, yang pakai habis, jangan tarik panjang sangat lah. Jangan tarik lama sangat. Nak main top speed boleh, over rev boleh, cuma jangan terlalu lama. Okey, kalau lama tu wear and tear motor korang akan semakin cepat untuk condemn. Okey, sebab apabila dia melebihi daripada cut off tersebut, ibarat macam mana tau, korang paksa dia bekerja lebih daripada bebanan yang dia buat. Dalam masa yang sama, korang paksa dia pula bekerja dalam bebanan yang lebih daripada dia buat dalam masa yang lama. Korang fikirlah apa akan jadi. Simple, very simple. Okay, ECU brand apa yang power untuk Y15ZR? Kalau ECU, saya memang suka ataupun saya memang suggest, saya kalau saya sendiri pun saya nak pakai Tune Boss. Okay, top speed Y15ZR masih pun 137 standard pekak. Okay, soalan seterusnya datang ni pada Arif NZM46. Assalamualaikum Bang Sipul, nak tanya, saya punya R25 tu saya pakai minyak fully synthetic, lepas tu saya tukar pula pakai semi synthetic, ada apa-apa yang tak, ada apa-apa kesan tak pada engine? Tak ada kesan. Okay, semi kata fully itu terpulang kepada cita rasa masing-masing. Okay, Miruz, salam salam Lisa Sepul. SYM tu paling jauh pergi mana? Pergi KL. Tak ada jauh lagi. Okey, soalan seterusnya daripada Arif Daniel. Apa goals abang yang akan yang abang nak achieve dalam bidang pemotoran dan YouTube? Dalam bidang pemotoran, insya-Allah kalau boleh lah, kalau boleh saya nak mencuba banyak jenis motosikal kalau boleh lah kan. Sebab saya nak rasa different engine, ada banyak type of engine, ada 12 type of engine motosikal, which is kalau boleh saya nak rasa kesemuanya sekali. Dan kalau dalam bidang YouTube tu, kalau boleh nak lagi berkembang lah. Mungkin dari segi video, saya nak memperkembangkan video saya, presentation, content dan sebagainya, dan paling penting kualiti video sekarang. Yang terakhir adalah of course lah, kalau boleh nak lah subscriber banyak, nak lah penonton yang banyak. Okay, sebab
daripada sokongan anda, saya akan buat lebih banyak video. Kalau tak ada sokongan, buat apa nak buat video kan? Buang masa je kan? Buang masa, buang tenaga, buang duit dan buang sebagainya. Okay? Story daripada Muaz Mansur 17. Boleh tak bagi tips cara nak simpan duit untuk beli motor idaman? Yes, this is one of the best question lah. Which is saya pun nak share juga sebenarnya. Okay, sistem dia macam ni kalau korang nak simpan duit. Saya selalu buat satu benda ni untuk simpan duit. Saya jadikan simpanan tersebut sebagai satu hutang. Okay? Sebagai satu hutang yang penting. Okay, sebagai contoh kalau kita nak bayar duit motor bulan-bulan kan. Contohlah kita letak duit motor bulan-bulan 400 sebagai contoh kan. Kalau kita tak bayar apa akan jadi? Of course kita punya nama blacklist, motor kena tarik kan. Jadi kita ada satu tanggungjawab kat situ. Jadi simpanan itu saya jadikan sebagai hutang. Sebagai contoh 400 tu kan. Setiap bulan mesti kena letak. Sebab itu hutang. Saya bukan saya nak simpan, tak nak simpan sudah, bukan. Saya jadikan benda tu sebagai satu hutang. Okey, 400. Tapi tengok juga korang punya apa kos juga macam mana. Tengoklah lepas tolak semua ada sikit amount itulah korang jadikan sebagai hutang, dan hutang itu adalah yang first kali yang perlu korang buat. Okey. Dan yang kedua adalah jadikan simpanan adalah perkara yang pertama. Bukan belanja dulu, tinggal sikit baru simpan. Jadikan simpanan tu sebagai satu benda yang pertama korang buat. Alright. Soalan seterusnya datangnya daripada Pedal Throttle Gram. Pendapat abang tentang KTM Super Duke 1290R. Okay, pendapat saya mantap, top kuat. Of course daripada KTM 2017. Pernah accident tak? Ada gambar? Pernah accident? Gambar tak ada. Pernah accident, banyak kali jatuh tapi yang teruk sekali lah. Okay. Dan yang ketiga, favorite motor vlogger kat YouTube di luar negara lah. Mak Saleh, saya suka tengok Snooch. Okay. Kalau di Asia, saya suka tengok motor vlogger Indonesia yang terkenal kat Indon tu, Jody Motovlog Hade. Okay. Kalau dekat Malaysia, saya suka tengok 1M Nasran. Alright. Soalan seterusnya datangnya daripada Freakin Nazmi. Boleh tak abang ajar cara layan corner guna motor SIM? Layan corner motor SIM sama je macam motor kapcai yang lain. InsyaAllah saya akan buat nanti, insyaAllah. Okay. Seterusnya daripada Deck Dam. Macam mana nak jaga motor dengan baik dan selamat bang? Saya pengguna RS150R. Nak jaga motor dengan baik, of course kita kena jaga dia punya maintenance. Okay. Maintenance yang perlu kita jaga terutama sekali adalah minyak hitam. Okay. Perkara basic lah. Perkara basic, minyak hitam, and then brake pad, tayar, rantai. Yang ada that macam plug ke apa semua tu biasalah. Lepas daripada korang tengok manual book, okay, baca manual book tu, berapa kilometer patut kita tukar plug, berapa kilometer patut kita tukar air filter dan sebagainya. Alright, insyaAllah motor korang akan baik-baik sahaja. Okay. Langsung datang daripada WH-Fizzy Niza. Warna chrome gold ada tak dalam tin spray? Chrome gold saya tak pernah nampak. Kalau chrome sahaja saya pernah nampak. Jual di DIY. Kalau chrome gold saya tak pernah nampak. Saya rasa ada kot, cuma kat sini tak jual. Okay. Daripada Jaco James. Helmet beli mana? Helmet yang ini. Kalau helmet yang ini saya beli dekat Singapura. Okay. Melalui satu dealer. Beli di Singapura. Kalau yang lain tu beli kat lokal je, kedai-kedai biasa. Ada yang saya beli dekat Sentul, ada yang dapat daripada kedai motosikal lah, bila saya beli motosikal lah. Okay. Soalan seterusnya, Assalamualaikum Bang Sepo, nak tanya Ezra apa sedap untuk R25. Saya suka pakai carbon. Saya suka jenis, kalau boleh lah saya nak pakai yang jenis carbon. Saya tak suka bising-bising, saya suka yang kedap-kedap je bunyi dia. Okay. Daripada Hafi 436. Abang biasa ride dengan grup apa? Saya biasa ride dengan grup campur. Mana-mana ride pun saya join. sebab orang tak boleh ikut masa saya. Saya kena ikut masa orang. Kalau itu jam saya free, saya ikut orang lah. Okay. Dan soalan seterusnya datang daripada Ikwan Official. Assalamualaikum Bang Sepul. Waalaikumsalam. Habis bila nak turun Penang? Wow, salah satu destinasi yang bagus juga sebenarnya Penang. Actually saya pernah turun banyak kali kat Penang, cuma tak naik motor, naik kereta. Okay, insyaAllah kalau ada rezeki, insyaAllah. Okay, soalan seterusnya datangnya daripada
RVRK. Abang Sepul, tak nak try buat video sagak stand kaki Y15Z kat Bukit Tinggi, confirm mercik. Oh, jangan buat pasal, nanti jatuh. Tak adalah, sagak stand mana boleh dah. Sekarang dah pakai Kaifure Racing. Sagak lutut je kot. Okay, soalan seterusnya datangnya daripada Saiful Agaref. Kalau salah minta maaf. Salam bro. Waalaikumsalam. Boleh tak bro tolong jelaskan mengenai SAG setting ataupun SAG setting? And bro ada tak buat apa-apa suspension setting dekat R25 bro? Harap bro dapat jawab soalan saya ni. Nice video bro. Okay, soalan yang agak baik sebenarnya. Okay, kepada korang yang tak tahu SAG setting ataupun SAG setting ataupun SAG setting, ini adalah setting suspension. Okay, di mana kita melaraskan kita punya suspension sama ada fork ataupun absorber, sama ada lembut ataupun keras. Okay, mengikut kesesuaian riders. Okay, sebagai contoh kalau kita sebagai seorang rider, saya mempunyai satu motosikal, kita bawa motosikal itu, kita rasa dah best dah, rasa macam tak lembut sangat, tak keras sangat. Tetapi adakah ianya betul-betul sesuai untuk rider tersebut? Jadi macam mana kita nak tahu benda tu? Dengan adanya SAG setting ini, okay, dia ada satu standard yang perlu korang turunkan fork ataupun absorber korang mengikut kesesuaian riders. Okay, kat situ kita boleh tengok motosikal itu taklah terlalu keras untuk rider, taklah terlalu lembut untuk rider. Okay, untuk rider itu tersendiri, bukan untuk orang lain. Okay, R25 saya set SAG setting hanya pada saya punya absorber saja. Fork saya tak set sebab saya rasa fork dah okay. Yang wobble saya rasa di absorber belakang. Jadi saya set preload, saya set dia punya rebound preload bagi ikut kesesuaian berat badan saya. Okay, think macam mana cara nak SAG setting ni? Dengan menggunakan pengukur. Okay, pengukur daripada free, motosikal tu berada dekat di dalam keadaan free, ukur, and then korang duduk, korang naik duduk, and then korang ukur balik. Dari situ korang akan dapat figure, dan daripada figure tersebut adakah ia sesuai untuk korang punya badan, inilah badan, berat badan korang dengan motosikal korang. Inilah macam ni saya bagi korang tips yang paling simple sekali korang nak tahu bahawasanya korang punya suspension tu bagus untuk korang ataupun tidak. Senang saja. Apabila motosikal korang berhenjut, pastikan ianya berhenjut hanya sekali saja dan henjutannya tidak dalam. Okay, berhenjut sekali dan henjutannya tidak dalam. Sekiranya motosikal korang berhenjut dua kali, korang kena keraskan. Sekiranya ia tidak berhenjut langsung, korang kena lembutkan. Itu sebagai satu guideline yang paling simple kalau korang nak set suspension korang. Tapi kalau korang nak go through yang lebih proper, korang boleh buat dengan buat setting SAG ataupun SAG setting. Okay, nah, soalan seterusnya daripada Azwar Lorenzo. Abang Sepul, Y15ZR ini kan kalau pakai Eagle Eye Spotlight LED kena saman tak dengan JPJ? Okay, kepada korang yang nak pakai Eagle Eye seperti saya pakai Eagle Eye, korang set lah, buatlah satu switch untuk off semuanya sekali. Sekiranya kalau korang takut ada JPJ, offkan je, jangan risau. Okay, dan bila tak ada JPJ, korang on balik. Senang.